Ada sebahagian, siapa pun nikah di Thailand, dosa besar. Siapa pun nikah di Thailand, tak sah. Siapa pun nikah di Thailand, jenayah. Jenayah, apa mereka pun nikah? Mereka duk kata menikah siam tak betul, menikah siam tak betul. Yang betul, Tom Yam ya, mereka kata. Saya nak bagi tahunya, menikah di siam pun menikah lagu kita juga lah. Ada wali, ada saksi, nak tak sah, tak mana? Sebab itu sebahagian orang yang duk pi kata tak sah menikah siam tu, dia tu tak reti hukum. Tuan-tuan tahu sebahagian yang pi menikah di siam tu ada wali bi. Kita nak kata tak sah macam mana? Ada kes bila kita pergi semua majlis agama Islam kita dah pi dah, pi siasat satu-satu macam mana hangpa bagi orang menikah. Saya nak beritahu kata tuan-tuan, semua yang menikah di Siam, kalau dia menikah di majlis agama Islam, majlis agama Islam dia ada 2-3 majlis agama Islam. Majlis agama Islam Songkla, majlis agama Islam Satun, majlis ingat ni orang sini. Ha, dia duk hafal tu, dia duk hafal tu. Tadi dia duk hafal satu. Satun, tuan-tuan boleh pergi menikah Satun, tapi tak cukup marhalah lah, boleh menikah-menikah di Satun boleh, menikah di Songkla boleh, menikah di Naratiwak boleh, menikah di Yala boleh, menikah di Fatani boleh. Tuan-tuan ingat pergi menikah Siam, menikah Kobwe lagu tu? Satu orang perempuan kalau dia nak menikah, dia kena, pertama dia akan tanya, hang bini orang ke tak? Bini, mana surat cerai? Oh, dia minta surat cerai. Kalau dia kata saya anak dara, dia suruh angkat sumpah. Kata dia anak dara. Bukan sebarangan. Jangan duk main-main. Kalau tuan-tuan pergi Siam, Siam ni lebih advance pada kita. Dia pun punya menikah. Dia tanya, wali mana wali? Dia tanya, wali mana wali? Wali hang mana? Dia bawa wali. Banyak. Tuan-tuan, banyak bapak-bapak ni pi sama tau. Pi sama. Wali ni pi bukan tak ada. Tu yang macam apa ni Syamsul Yusuf tu, wali dia pi tak sah, macam mana wali dia pi? Tadi mengantuk, orang cerita bak Yala celik kata. Tadi bak mati kuyu kan. Wali dia pi. Kalau wali tak ada, kalau wali tak ada, dia akan buat video call. Ha, jangan main-main. Dia kata Thailand berak pusing, berak pusing. Tu zaman tuan-tuan tu berak pusing. Dia suruh buat video call. Dia call tanya, ni wali ke betul ke? Dah bagi wakil ke? Dah wakalah apa semua? Saya nak pergi menikah ni. Ya, saya izin. Saya cuma tak lepi, tak larat. Buasih. Contoh. Contoh. Tak. Dia akan bagi surat. Lepas tu barulah wali tu mau menikahkan. Cukup. Ada suami. Ada isteri. Isteri tu dipastikan bukan bini orang. Tak ada alam aidah. Tak buat pelari bini orang dan sebagainya. Semua dia cek. Ada apa tak? Wali. Wali dah bagi izin. Wali dah wakilkan. Wali hadir sendiri. Ada saksi. Tak kira lah saksi tu culah langkon ke apa ke. Jadi saksi lah. Janji saksi. Tuan-tuan nak kata tak sah tak mana? Ada sebahagian. Siapa pun nikah di Thailand dosa besar. Siapa pun nikah di Thailand tak sah. Siapa pun nikah di Thailand jenayah. Jenayah. Apa dia pun nikah? Kita kalau orang pergi menikah di Thailand, kalut macam-macam. Tapi orang pergi danau, pergi buat benda jahat, tak ada siapa ingat. Tu yang duk jadilah ni. Saya bukan kempen tuan-tuan pergi menikah di Thailand. Tu macam nak bagi jelas kat tuan-tuan. Menikah di sana ikut hukum syarak. Cuma mereka tak ada lah sijil menikah Malaysia. Itu je masalah dia. Balik mai buat pengesahan. Balik buat pengesahan, bawa mai sijil tu. Kita akan cek. Siasat, telefon. Kita boleh telefon. Bagi nama. Ni Hashimi sekian bin apa ni? Hashimi Hashim. Nombor kad menalan buat semua. Boleh tolong cek tak? Betul tak dia pergi menikah? Pasal dia buat main sijil ni. Bagi nombor IC tuan-tuan. Dia boleh buat keluar sijil on the spot. Ha, dia kata betul Hashimi bin Hashim ni. Main petang Jumaat kemarin. Main menikah dengan ni nama apa ni perempuan ni seorang apa semua. Sah. Bila kita dah confirm kata dia memang menikah di majlis agama semua sah, kita buat apa? Kita bagi sijil nikah Malaysia yang mengesahkan bahawa dia memang menikah. Betul. Untuk apa sijil nikah Malaysia tu? Untuk apa sijil nikah Malaysia tu? Untuk nak pergi daftar hospital nak beranak, daftar sekolah, nak tuntut faraid, apa semua tu. Pasal di Malaysia tak pakailah sijil bumi bol tu. Itu saja proses dia.
Dan pelih, alhamdulillah, mempermudahkan urusan ni. Sebab apa? Karena kita tak nak orang berzina, kita tak nak orang buat maksiat, kita tak nak orang berkedudukan tanpa nikah. Ini nak tangkap mereka, viralkan mereka, mukbuh muka depan surat khabar, malukan mereka. Ha, tak apa, kalau hampa tak mau malu, hampa pi siam serak-serak, hampa nak buat apa, hampa buat, hampa balik main relax. Abang pergi menikah ke pi siam? Tak, aku tak pergi menikah, aku pergi tidur ayah dengan dia. Okey, bagus abang, jangan pergi menikah lah. Punya apa, penin kepala cak ketum. Oh, tuan-tuan. Okey. Ha? Cukup.